Implant, which is pembrumnya, bryophytes. And then second group adalah pteridophyte. And then the third group adalah gymnosperm. And the last and the advanced, most advanced adalah angiosperm. Angiosperm. Okay, so the first two, ini adalah pokok yang seedless plant. Kita kata dia seedless plant, pokok yang tak ada seed. Okay, and then the last two adalah pokok yang ada seed. Okay, pokok yang ada seed ni kita kata dia sebenarnya produce spore juga. Okay, dia ada heterospore dengan, dia heterosporous tapi dia akan produce two types of spore lah, microspore and megaspore. Okay, so kita bahagikan kepada pokok yang tidak, yang having no seed and pokok yang ada seed. Okay, then kita tengok gymnosperm. For the gymnosperm, mana pokok ni? Pokok ni awak mungkin pernah nampak, pokok ni sebenarnya ada dekat kolej kita. Kalau nampak dekat student center, malam tadi saya tugas, saya duduk kat student center, saya nanti saya share gambar ni. Memang ada pokok ni, pokok ni pokok yang kita nak kata pokok yang mahal, ni beribu ni. So adik saya pernah bagi tahu. Saya macam, oh okay. So ini adalah pokok yang macam palm like tree. So dia adalah pokok dalam group gymnosperm, pokok yang tidak berbunga dan tidak berbuah. Okay, kita akan tengok karakteristik untuk gymnosperm lepas ni. Okay, so the first one is of course, gymnosperm is non-flowering plant which they are not producing flowers and not producing fruits. Okay, itu adalah benda, kena jelas kat situ. Okay, and then they are seedling plant kan. Ada seed dan the characteristic of the seed is naked seed. Why? Because of the seed is exposed. Okay, the seed is exposed. And then it is not protected. And then it is not protected by the ovary. Okay, contohnya kalau pokok, kalau awak makan apple kan. Okay, apple tu bila awak makan, yang awak makan tu adalah ovary. And then yang biji dia tu adalah seed. Okay, seed tu adalah ovule. Okay, so itu yang dimaksudkan dengan gymnosperm ni, the seed is not protected by the ovary. Okay, dia exposed terus to the environment. Okay, so kat sini dia kata seed born on scale of cone or naked on branch. Okay, maksudnya kat sini awak boleh nampak. Ini adalah contoh untuk strobilus. Strobilus yang saya tunjuk masa pteridophyte tu. Itu adalah, saya bagi contoh yang sebenarnya dia adalah dalam grup ni, dalam grup gymnosperm. Awak boleh tengok dia adalah yang strobilus. Okay, dia strobilus kat sini. Okay, and then ciri-ciri pokok ni lagi, they are having complex vascular tissue. Complex saya tulis kat sini complex. Dia bukan complete tapi complex. Okay, so kita akan tengok. Their xylem is truncate without the presence of vessel element. Okay, and then the flower having sieve tube without companion cell. Apa sebenarnya function companion cell ni? Okay, companion cell ni dia function dia adalah, dia adalah, okay, kalau tengok xylem ni dia adalah dead tissue. Okay, and then dia lignified, meaning that they are having lignin. Okay, xylem ni adalah untuk laluan air. Okay, dia ada lignin yang akan avoid water from from leaving the tube lah, to function. Lignin dalam xylem. Okay, and then phloem ni adalah living tissue. Kenapa dipanggil living tissue? Salah satu ni adalah sebab dia ada companion cell kat sini. Okay, tapi untuk gymnosperm, they have no companion cell. Function companion cell ni, they having many mitochondria. Okay, function untuk mitochondria ni, dia akan provide ATP. Okay, nanti awak akan belajar topik ni lebih detail dalam chapter yang lain lah. Apa function ATP dalam phloem ni. Okay, and then the unique characteristic, dia alternation of generation ni, okay, kita tengok kita tahu alternation of generation ada dua, which are sporophyte and gametophyte. And sporophyte is dominant. Okay, the sporophyte is dominant. Kebanyakan pokok gymnosperm yang kita nampak menggunakan mata ni, yang memang awak nampak tau, boleh detect, itu adalah dia punya sporophyte. Okay, and then dia punya gametophyte ni yang mana? Gametophyte ni, okay, gametophyte ni adalah yang bahagian reproductive structure dia.
Okay, dia ada dari reproductive structure. So strobilus ni adalah reproductive structure and then it is gametophyte lah. Okay, it is gametophyte. Okay, and then selain tu. Okay, so female cones have megasporangium. Okay, kalau cone yang kita tengok ni, ni adalah strobilus ataupun cone lah. Okay, so strobilus ataupun cone ni kita boleh kategorikan dia kepada dua, sama ada female or male. Okay, lagi satu yang sebelah ni, awak nampak tak yang warna kuning ni? Okay, so yang kuning ni adalah male. Okay, yang macam bunga ni obvious adalah female. Okay, kalau tengok dalam pokok yang sama, okay, male dengan female ni dia karakteristik untuk pokok cycas kan, pokok cycas kan, male and female adalah dalam satu pokok. So they are, apa kita panggil tu? Apa istilahnya? Saya tak ingat lah. Hari tu kita sebut kalau dia they are monoecious. Okay, ni adalah monoecious. Maksudnya ada female and male dalam satu organism. So kalau awak tengok pokok ni, male dia kebanyakan dia kat bawah, female dia adalah bahagian atas. Okay, dia punya, dia berbeza. Dan kalau male ni dia macam kuning-kuning sikit, kalau female ni dia memang obvious lah, bentuk strobilus lah. Okay, then okay, female cone tadi yang bahagian atas tu, they have megasporangium. Okay, bear that in mind. Sporangium, maksud sporangium is the site of producing spores. Okay, they produce spores. So what type of spores produced by female cone, which is mega spores. And then the megaspores ni, dia akan develop into female gametophyte. Okay, ingat lagi tak apa female gametophyte? Awak kena fikir balik. Apa female gametophyte bagi plant? Okay, dia adalah apa dia? Tu awak kena check. Apa female gametophyte? Dah belajar hari tu. And then for the male cones, they have microsporangium. So dalam male cones yang kuning tadi tu, kat dalam tu dia ada microsporangium, which is the site of spore production. And the spore produced, we call them as microspore. Okay, microspore. And the microspore will develop into male gametophyte. So what is the male gametophyte? Pollen grain. So pollen grain ataupun the bunga yang dihasilkan oleh pokok, dia adalah male gametophyte. So it develops from spores. It develops from microspores. Okay, lepas ni saya ada tak gambar. Lepas ni saya tunjukkan gambar dia. Okay, and then apabila berlaku fertilization, it will form zygote and develop into embryo, and the embryo will develop into ovule. So ovule ni dia akan menjadi seed. So untuk gymnosperm, it is naked seed. Okay, meaning that it is exposed to the environment directly. It is not protected. Ataupun saya tulis kat sini, not protected by ovary. Okay. And then lagi satu, gymnosperm, they are not depending on water for fertilization. Tak perlu pun. Dia bukanlah macam pteridophyte or bryophyte. Okay. Sebab apa? Dia ada spores dan dia pokok ni selalu ni dah tinggi dah. Okay. Pokok yang memang pokok ni dia lebih tinggi. Okay. Then they depends on wind. They depends on wind. Okay. To disperse their seed. Okay. Dia akan depends on wind. Kat sini lah eh, nanti kita akan tengok. Beza untuk angiosperm, wind and insect. Kenapa kalau gymnosperm ni kita tak involvekan insect? Lepas ni kita akan tengok kenapa. Okay, so ni adalah untuk dia punya life cycle. Dalam buku awak tak ada, tapi saya letakkanlah dalam ni supaya kita boleh nampak. Kita nampak jelas eh, saya tunjukkan. Okay, so kalau awak nampak ni, yang atas ni, ini adalah female cone. Okay, and then yang bawah ni dia adalah male cone. Position ni selalu male tu bawah sikit lah berbanding female di atas. Okay, so female cone ni ada apa dalam dia? Okay, kita tahu kalau kita buka satu dia ni, ini dia ada ovule yang kuning ni, ovule. And then kita, kalau ingat lagi masa topik the formation of embryo sac, masa formation of embryo sac, okay, dia akan develop into mega sporocyte. Okay, and then apa yang berlaku seterusnya untuk male cone ni, ada apa dalam male cone ni? Dia ada microsporocyte.
in which the mycosporocyte, okay, mycosporocyte ni dia akan undergo, ingat lagi tak, dia akan undergo meiosis and then dia akan undergo mitosis membentuk pollen grain. Okay, and then apa yang berlaku pada pollen grain ni? Pollen grain ni akan disperse through wind and then dia akan landing pada apa ni, pada cone ni, dan kat situ dia akan berlaku fertilization. So bila berlaku fertilization, so bersambunglah dia. Nanti dia akan menjadi the new individual lah. Okay, so dia akan proceed menjadi new individual. Itulah dia. Okay. Okay, now kita look at the phyla in gymnosperm. There are four. The first one is, kejap ya. Ada yang siapa type apa-apa ke? Saya tak boleh nampak awak type apa-apa. Kalau ada yang share beritahu ya, ada 54 je kat sini. Saya tak tahu kawan awak ni masuk ke tak. Okay, untuk phylum of gymnosperm, there are four. The first one is phylum Pinophyta ataupun Coniferophyta. Nama paling biasa yang kita guna adalah Coniferophyta, pokok yang cones. Okay, and then Ginkgophyta, and then Cycadophyta, and then Mitophyta. Okay, ada empat kat sini. Kita tengok lebih detail lah lepas ni. Okay, ini adalah daripada dalam buku nota awak. Nanti kalau dapat buku, inilah dia punya dalam page ni. Page buku awak. Okay, so the first one is phylum Pinophyta or Coniferophyta. Contoh paling biasa adalah Pinus, pokok Pinus. Awak boleh tengok ya, pokok Pinus ni dia adalah pokok yang, pokok pine. Dia adalah pokok yang berbatang, woody tree. Maksudnya batang ni keras. Okay, batang yang berkayu, woody tree. And then daun dia, okay, awak boleh nampak kat sini, daun dia macam tajam. Dia ada needle-like leaf. Okay, dia punya daun dia tajam-tajam kat situ. Okay, and then they are evergreen. They are evergreen or deciduous. Okay, apa maksud evergreen? Evergreen ni pokok yang akan retain its leaf throughout the year. Maksudnya, datanglah winter ke ataupun masa tu time tu autumn. Okay, dia punya daun dia tak akan gugur. Okay, dia daunnya dia tak akan shedding. Okay, dia tak akan shedding. So, dia akan retain the leaf throughout the year. That is what it's mean, what it's mean by evergreen. So, the leaf will retain. And some of the species juga ada deciduous. Okay, maksud deciduous ni pokok yang akan luruh. Okay, pokok yang akan luruh. Dan dia akan shedding, akan shed off leaf. Okay, and then reproductive structure dia adalah cones, of course, cones. And then pokoknya adalah monoecious. Okay, monoecious ni maksudnya female and male cones are in the same plants. Okay, maksudnya dia ada male and female reproductive structure dalam pokok yang sama. And then kita tengok the second phylum is Cycadophyta. The famous one is Cycas. Cycas ni sebenarnya dia dekat, nanti saya tunjuk gambar yang saya ambil gambar dekat school center, Cycas. Okay, mungkin kat rumah awak ada juga pokok Cycas ni, dia selalu orang buat hiasan. Okay, they are palm slug tree. However, they are not palm oil or whatever. Okay, palm oil tu dia adalah pokok angiosperm. Tapi Cycas ni pokok yang lebih kurang bentuk dia, tapi dia bukanlah palm oil tree. Okay, dia adalah palm slug. Bentuk dia lebih kurang sahaja. Okay, they are compound leaf with palm-like tree. Okay, awak boleh nampak kat sini daunnya bersusun macam ni. And then they are evergreen. Maksudnya waktu winter dia boleh retain its leaf without shedding off during autumn. And then the reproductive structure adalah large strobilus ataupun cone tu lah. Okay, still cone, sama je. Okay, and then okay, dia adalah dioecious. Okay, dioecious maksudnya dia ada separate male and female in dalam pokok. So, kalau pokok tu adalah male, dia adalah male. Kalau pokok tu adalah female, female lah, dia tak ada male and female reproductive structure in one
Then the third phylum is Ginkgo phyta. Okay, untuk Ginkgo phyta ni, dia adalah kita nak kata pokok yang ni ya, Ginkgo biloba ni. Ginkgo ni adalah the only species survive in Ginkgo phyta. Ginkgo phyta ni maksudnya semua species ni semua dah dia dah undergo extinction. Okay, so the only survive adalah dalam group Ginkgo phyta ni. Okay, Ginkgo species. Ataupun paling kita biasa sebut adalah Ginkgo biloba. Mungkin awak pernah dengar yang selalu orang buat minuman kan? Ha, yes. Ginkgo biloba ni, ni dia. Okay, ini adalah dia punya, cuba boleh tengoklah dia punya fruit dia. Okay, they are woody tree, pokok yang berkayu. Daun dia adalah fan shaped leaf. Okay, daun dia adalah bentuk fan. Okay, bentuk berbentuk kipas. Fan shaped leaf, which turn gold before falling off. So nak kata waktu autumn, apa yang berlaku, daun ni dia akan turn into gold color and then before they shed off, okay, gold forming gold color, then dia akan fall off. Maksudnya dia akan gugur. So inilah dia deciduous ni. Deciduous ni maksudnya kat sinilah dia falling off. Fan shed off during winter. During autumn lah, waktu winter dia dah tak ada daun. Okay, so the reproductive structure is strobilous. Okay, ketiga-tiga ni, the xylem is only tracheate without vessel element. Vessel element tak ada, tracheate ada. And then phloem only having sieve tube and no companion cell. So tiga-tiga ni, dia ada incomplete. Dia ada incomplete vascular system or vascular tissue. Tapi the last one is phylum Mitophyta. Phylum Mitophyta ni adalah satu-satunya phylum di dalam gymnosperm yang ada complete vascular tissue. Okay, so kita tengok contohnya adalah pokok Nitem lah. Lepas ni saya tunjuk contoh gambar dia, Nitem species. Okay, dia pokok yang trees, okay, pokok yang tinggi lah kat atas, or vines. Vines ni maksudnya pokok yang menjala ataupun kita nak kata the climbing. Okay, dia adalah climbing tree. And then shrub ni adalah macam ada bushes kat situ kan yang bulat tu. Okay, tu adalah shrub. Okay, dia punya daun dia kat sini, dia ada broad leaf, daun yang besar with reticulate venation. Reticular venation ni kalau dia kan dia tunjukkan. Reticular venation. Haa, dia macam ni. Sangat cantik. Contohnya dekat pokok apa ya, contohnya maple, lebih kurang maple lah. Dia ada retina macam ni. Dia menjala sampai ke hujung. Sangat cantik. Okay, then mana tadi? They are evergreen. And then the flower, the structure is flower like strobilus. Dia ada strobilus yang macam, okay, yang ni lah. Dia ada flower like strobilus. Dia macam strobilus. Dia adalah strobilus tapi macam bunga lah. Tapi dia bukan bunga sebab dia adalah dalam gymnosperm. Gymnosperm dia tidak berbunga. Okay, and then ni awak baca sendiri. Okay, ni adalah contoh Coniferophyta yang pertama tadi. So pokok ni contohnya pines lah. Okay, pine species. Ni pokok pine yang mana dia adalah evergreen. Okay, untuk species ni dia evergreen. Yang mana waktu autumn dia tak shed off the tree. Okay, and then waktu winter dia akan retain lah. Dia retain the tree, meaning that dia evergreen. So dia akan retain leaf throughout the year. And then pokok sporosus, awak boleh nampak pokok sporosus ni. And then pokok firus. Okay, yang ni macam pokok Christmas orang selalu guna. And then Ginkgo phyta, okay, the only survive adalah Ginkgo species. Contoh kat sini adalah Ginkgo biloba. Ginkgo biloba ni selalu orang memang kata dia bagus untuk brain, okay, untuk kita punya cognitive function. Dia juga bagus untuk
some yang saya baca dia bagus untuk untuk orang yang ada depression juga, anxiety dia baguslah untuk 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 orang macam tu eh. Okay, and then dia ada fan shape, awak boleh tengok dia punya daunnya, cantik sangat kan. And then dia punya, dia ada fleshy, dia macam ada fleshy fruit, tapi dia bukanlah, dia bukanlah fruit, dia adalah kita nak kata fleshy, fleshy apa ya, fleshy ovule. Okay, fleshy ovule or seed. Tapi dia bukanlah fruit sebab dia ada gymnosperm eh. Ingat eh, gymnosperm dia tak ada fruit dan dia tak ada flower. So dia punya seed ataupun ovule dia adalah fleshy. Okay, and then awak boleh tengok gambar yang ni, sangat cantik. Memang selalunya kalau dekat luar negara memang diorang suka tanam ginkgo biloba, ginkgo biloba dekat tepi-tepi jalan sebab dia sangat cantik waktu waktu autumn sebab dia akan turn into gold color and then shed off. So dia dia macam ni eh. Wow. Okay, and then Cycadophyta. Cycadophyta ni cycas ni. Boleh nampak eh. Cycas ni contohnya dekat student center ni. Ni semalam tadi saya ambil, saya tengok. Ini adalah contoh Cycadophyta. Dia pokok yang hiasan yang selalu orang gunalah. Okay, untuk Cycadophyta ni saya jumpa dia adalah age of dinosaur. Dia sebaya dinosaur lah, bukanlah bukanlah pokok ni, tapi dia punya phylum group ni dia dia sama, dia muncul ketika zaman dinosaur dan dia ada sampai sekarang. And then most of them are endangered group species. Okay, banyak yang dah maksudnya banyak yang akan berlaku extinction. Okay, they are endangered. Okay, and then Lithophyta. So Lithophyta ni macam yang tadi lah, dia ada reticulate, daunnya lebar. Daunnya lebar and then dia ada reticulate venation. Vein dia tu dia sangat, dia spread, okay, dia broad. Contohnya adalah pokok nitem. Okay, awak kena silent G eh, macam ni nak bunyikan ya. Silent G, nitem. Contoh kat sini, Lithophyta, silent kan G. Ni awak boleh tengok pokok Welwitschia. Welwitschia ni pokok yang memang tempat yang panas. Okay, ini contoh dia. Okay, and then boleh tengok ya apa beza di antara seed in angiosperm and seed in gymnosperm. In gymnosperm, the seed is exposed. The seed is exposed, meaning that they are not protected. Not protected by fruit or ovary. Or ovary, tapi kalau dalam angiosperm, the seed is protected by the fruit ataupun ovary lah. Okay, and then ni seed dia, ovule dia ni kat tengah ni. Dan kita makan adalah bahagian sebenarnya ovary yang kita panggil sebagai fruit. Okay, then kita tengok angiosperm. Ada soalan? Tak ada eh? Kalau dia, kalau saya bagi tahu. Kalau saya boleh jawab dah. Baik, dia pasal plan ni dia sangat-sangat diverse yang perlu bacaan lebih lah. Okay, and then kita go to the last group which is angiosperm. Angiosperm ni senang je. Ini adalah pokok yang awak kena cari kan, yang untuk awak punya assignment, angiosperm, flowering plant. Okay, so what are the unique characteristic of angiosperm? The first one is of course they are flowering plant. They have fruits and they have flowers. Tapi ada juga pokok yang berbunga tapi dia tak ada fruit. Okay, ada jugalah. Okay, and then they have complete vascular system. Kalau tadi complex, untuk angiosperm they have complete vascular system, meaning that untuk xylem dia, dia ada apa tadi? Xylem dia ada dia ada trachea and vessel element. And then untuk flower, flower dia ada companion cell and also sieve tube. So ini yang kita kata sebagai complete. Dia ada empat-empat structure ni cukup. Okay, and then dia seed is enclosed. Enclosed in fruit or in ovary. And then about the alternation of generation, the sporophyte is dominant.
So memang pokok yang kita nampak ni kebanyakan untuk pokok angiosperm dengan gymnosperm, sporophyte lah sebenarnya structure yang yang paling besar yang kita boleh nampak. And then gametophyte dia, okay, dia punya gametophyte generation, it is reduced in size. It depends on gametophyte for nutrition. So nanti kita tengok bahagian mana gametophyte tu. Okay, so reproductive structure dia adalah flowers. Reproductive structure dia adalah flowers, meaning that dalam flowers ni ada gametophyte. Okay, ada gametophyte dalam flowers ni. So that, inilah salah satu penting ya, bila awak tengok pokok, ah cantiknya ada ada bunga. So petik bunga tu, tolong eh, lepas ni tak boleh pun petik bunga sebab it is their reproductive structure. So kalau awak petik, memang susah. Sebab apa? Bila dia nak develop lagi bunga, dia akan ambil masa yang lama. So dia tak boleh berlaku reproduction. So ini pentingnya untuk nak kata the best thing to do with flower is to let it at its own, at its own location. So awak jangan petik-petik dia, tak perlu. Okay, biarkan dia. Plus cara yang terbaik untuk awak hargai pokok, hargai bunga tu. Okay, and then lagi they undergo double fertilization. Ha, ni awak pernah dengar kan? Double fertilization, meaning that the two sperms produced will fertilize with, ada dua kan, ingat lagi tak? Satu dengan egg, satu lagi dengan pola nuklei. Okay, so kat sini ovary akan menjadi fruit, ovule akan menjadi seed. Okay, so apa ada dalam seed ni? Sebenarnya dia ada cotyledon. Okay, ada cotyledon yang sebenarnya sebelum ni dia adalah zygote, and then dia akan membentuk embryo, diploid embryo. Okay, the embryo ni dia akan menjadi new individual of plant. Okay, apa lagi yang ada dalam seed tu is they are having endosperm, if you still remember. So endosperm ni dia akan provide nutrient for the cotyledon inside the seed before they germinating. Okay, endosperm is 3N, triploid. Okay, and then they do not need water for fertilization because, sebab apa? Macam mana dia nak spread the seed? Of course, dia ada menggunakan wind and insect. Inilah salah satu tambahan untuk angiosperm berbanding gymnosperm. Okay, untuk angiosperm, they require insect. Okay, insect akan datang kepada mereka. Sebab apa? Sebab dia flowering plant. Flowering plant ni adalah pokok yang lawa kan, pokok yang cantik. They are bright colours, some of them produce apa? Bau yang wangi, so dia akan attract insect. For example, bees. Kan? Contohnya bees. Ada juga birds. Okay, ini adalah contoh animals that will spread the seed of angiosperm. Okay, kalau untuk gymnosperm yang sebelum ni, dia depends on wind sahaja. Sebab apa? Dia ada pokok yang tidak berbunga. Tak lawa, biasa je. So insect is not attracted to come. Then untuk angiosperm, dia ada satu sahaja phylum, which is phylum Anthophyta. Ingat ya? Only one phylum in angiosperm. Semua sekali pokok dalam angiosperm yang sangat banyak. Eh? Angiosperm adalah pokok yang paling diverse sekali. Okay, paling diverse sekali kat dalam ke bumi ni. So semua tu termasuk dalam satu phylum, which is phylum Anthophyta. Okay, dalam Anthophyta ni, since dia adalah broad group, okay, sangat-sangat banyak, okay, they are classified into two classes. First one is monocotyledonae and then dicotyledonae. Okay, awak pernah dengar monocot dengan dicot. So, kita tengok beza lepas ni. Okay, apa beza monocot dengan dicot? Okay, untuk monocot ni, mono maksudnya they are having one cotyledon. Okay, ada satu sahaja sebenarnya macam daun kat sini ada satu sahaja. How about dicot? Dicot they are having two cotyledon. Okay, bila dia bercambah nanti awak sebenarnya boleh nampak untuk monocot ni dia keluar satu. Untuk dicot ni dia akan ada dua cotyledon appear kat situ. Okay, and then untuk monocot ni their vein are usually parallel. Okay, then parallel. And then their vascular bundles are complexly arranged. Okay, so dia bentuk yang dia, kita nak kata dia scattered. Xylem and phloem, ok,
Okay, dia scattered. Dia scattered kat sini. And then their roots are fibrous ataupun kita nak kata fibrous apa in Malay? Saya tak sure. Fibrous. Akar tunjang, akar serabut kan? Akar serabut. Okay, and then floral parts is usually in multiple of three. So, dia selalunya tiga ataupun enam. Okay, and then untuk dicot, okay, of course dia ada dia ada two cotyledon, and then their veins are usually net-like. Okay, and then dia punya vascular bundles are usually arranged in the form of ring. Okay, in the form of ring. Okay, dalam ring ni lah. Awak pernah buat eksperimen hari tu, awak boleh nampak kan. Beza monocot dengan dicot. Dia punya vascular bundle in the ring form or in the scattered form. And then their root are usually tap root ataupun kita nak kata in Malay is akar tunjang, dan dia akar yang panjang ke bawah. Okay, and then floral part is usually in multiple of 4 or 5. So lepas ni awak boleh tengok sebenarnya bila awak nampak pokok, awak boleh kira dia pokok 4 ke dia punya kelopak kan. Kita nak kata kelopak-kelopak ataupun ni siapa dia tadi tu? Kelopak bunga. Sepal. Sepal. Sepal ke petal? Petal. Petal dia. Petal dia lepas ni awak tengok bila awak jalan pergi ke mana-mana, awak nampak pokok berbunga. Lepas ni dah boleh identify. This is monocot or dicot. So kalau dia adalah dicot, dia usually dia punya flower dia ada 4 or 5 petal. So awak boleh confirmkan tengok dia punya daun pula. So kalau daun dia adalah daun jejala, urat jejala macam tu, tak sebab saya kan jejala. So dia punya vein usually net-like. Okay, so awak dah tahu dah dia adalah dicot. So kalau monocot ni usually dia 3 atau 6, dia multiple of 3. And then boleh confirmkan tengok daun dia. Okay, daun dia adalah parallel. Dia punya daunnya selari kan, dia punya vein dia selari. Okay, and then okay, saya bagi contoh lah untuk monocot ni. Kat sini dalam buku awak dia kata zimis. Apa tu zimis? Zimis ni adalah corn. Ataupun corn eh? Dia susah kalau nak translate. Corn ni adalah jagung kan? Okay, and then kalau dicot ni contohnya adalah ni. Merata dekat kolej kita ni. Mangifera indica. Apa tu? Dia ada dekat depan blok A2 banyak, dekat Makmal Bio banyak. Mangifera indica adalah pokok mango. Depan ni awak dah boleh sebut lah kalau pokok pelam kan. Orang-orang sebut pokok pau ke, pokok pelam ke ataupun mango. It is called Mangifera indica. Okay, kalau corn lepas ni sebut dia lah zimis. Kan? Okay. Alright. So kita tengok sikit perbezaan angiosperm and gymnosperm. Okay, kita tengok in terms of reproductive organ. Kalau angiosperm, flowering plant. Flowering plant. Dia punya reproductive structure adalah flower. Untuk gymnosperm, strobilus ataupun corn. Untuk angiosperm, dia undergo double fertilization. Okay, dia undergo double fertilization, and untuk gymnosperm dia tak undergo double fertilization. And then untuk angiosperm, the seed possesses endosperm. Okay, maksudnya sebab dia berlaku double fertilization, sebab kita tahu kalau double fertilization, one sperm will fertilize with egg to produce, to form zygote, in which the zygote akan membentuk cotyledon. Another one is dia akan membentuk endosperm. So endosperm ni ada dalam angiosperm. Tapi kalau gymnosperm tak ada endosperm, tak ada endosperm sebab dia tak berlaku double fertilization. And untuk seed for the angiosperm, they are protected. Ini clue paling utama Untuk angiosperm, they are their seed are protected by fruit or ovule. And then untuk gymnosperm, it is not protected. So sometimes kita sebut as naked seed. And then untuk angiosperm,
dia punya pollinating agent adalah wind, insect or animals. Animals contohnya kat sini adalah birds lah, kita masukkan dia as birds. Kalau insect ni contohnya bees, apa lagi? Lagi kan yang datang butterfly kan? Okay, boleh. Itu contohnya. And then untuk gymnosperm, pollinating agent dia adalah wind. Ha, ni boleh soalan tanya, kenapa? Kenapa gymnosperm dia punya pollinating agent is wind? Dia tak include animals or insect. Ha, so itu kena tahu jawapan dia. Okay, so that's all. Ada soalan? Tak ada, madam. Tak ada. Ada apa-apa ada, soalan madam. Pasal lawan assignment tak? So far? Dah, so far dah start kan? Dah buat progress kan? Dah ada progress kan? Dah. Okay. So kalau ada soalan apa-apa boleh PM saya terus lah. Let's say lah kalau saya terlupa nak reply, awak tunggu je lah. Ataupun nak message saya balik. Sebab sometimes mungkin saya tak terbuka group Telegram tu. Tapi saya akan buka lah setiap hari. Okay, saya harap korang yang dah ambil gambar tu share dulu dekat saya supaya saya bagi tahu okey ke tak. Jangan main terus ya, sebab saya nak tahu, saya nak tengok betul-betul karakteristik daun ataupun batang stem or leaf tu memang obvious dalam gambar tu. Awak tak boleh ambil yang kabur-kabur. Kalau boleh ambil waktu siang eh, jangan ambil waktu malam. So mungkin kalau ada antara korang yang ambil gambar pada waktu malam, boleh ambil gambar balik hari ni. Okay, ambil gambar waktu siang supaya dia lebih obvious dan lebih clear gambar dia tu. Okay, so if there is no question anymore, so thank you everyone. Thank you, Miss. Okay.